Abang, kakak, dah ada takafu hibah? Tak ada lagi? Abang nak tak? Abang tak nak? Abang dengan kakak ni tak takut mati ke? Wow! Okay, just kidding lah. Main-main je. Tapi pernah tak korang jalan-jalan dekat shopping mall? Atau dekat Tesco, Giant, Maidin. Lepas tu ada orang datang approach you, dia tanya soalan-soalan macam macam nak buat kita rasa bersalah pula. Okay lah, first of all, kita kena ingat ya. Kuasa kita setakat merancang, tapi Allah yang akan menentukan. Jadi tak perlulah nak dengar kata-kata orang yang nak takut-takutkan kita. Semata-mata nak jual produk. Tak kisahlah produk apa. Produk kesihatan ke? Abang, kalau abang tak beli suplemen ni, abang akan sakit nanti. Produk pembelajaran ke? Kakak kalau kakak tak beli plan pembelajaran untuk anak kakak ni, nanti anak kakak tak pandai. Plan kewangan ke? Adik, kalau adik tak ambil plan kewangan ni, nanti adik tak akan jadi kaya. Huh, macam mana dia orang tahu ni ya? Siapa akan sihat? Siapa akan sakit? Siapa akan pandai? Siapa akan bod? Siapa akan tak pandai? Siapa akan kaya? Atau siapa akan miskin? Dalam hal-hal kewangan peribadi, konsep caveat emptor ataupun buyer beware tak boleh diguna pakai. Konsep ni macam gini eh, I jual you barang dan it is your tanggungjawab untuk tahu everything pasal barang tu. Kalau I tak telus dengan penjualan tu, it is not my fault, it is your fault sebab you you tak buyer beware, you tak you tak aware pasal kelemahan barang tu sendiri. Tapi dalam isu kewangan peribadi, konsep tu memang tak boleh pakai. Maksudnya, ejen-ejen -agen jualan termasuklah pegawai-pegawai bank, ejen takaful dan unit trust consultant, mereka ni semua kena telus dengan diorang punya advice. Mereka kena expect pengguna dekat luar sana tak tahu apa-apa pun pasal produk kewangan tu. Sebab financial planning ni atau perancangan kewangan secara amir adalah topik yang amat rumit it is so complicated sampai bank negara memerlukan wakil-wakil jualan ni bila nak jual tu dia kena bagi satu product disclosure sheet sepatutnya pengguna ataupun pembeli atau klien ada akses to this PDS lah awal-awal lagi dia boleh baca tapi to be honest in real life practicalnya uh. dan cuba pergi tengok ya dekat dalam komen-komen video-video I banyaknya tanya soalan-soalan basic. Ramai yang dah ambil produk-produk tu tapi tanya AI pula. Tapi kenapa? Masa nak beli tu tak ada tanya ke soalan ni? AI tak cakap pun about any particular person. Just in general sahaja. Dan AI memang suka jawab soalan-soalan dalam video-video tu. Tak kisahlah basic punya soalan ke, advance punya soalan ke, tak apa tanya je. Saya mesti akan jawab insyaAllah. Oleh kerana wakil jualan tak boleh anggap pengguna tahu anything about personal finance akan ada dua expectations ataupun dua tanggungjawab. Tanggungjawab nombor satu adalah wakil jualan atau yang memanggil diri sendiri, konsultan atau perancang atau pakar atau yang paling famous, agent. Mestilah telus dan beritahu semua detail-detail yang penting dan perlu diketahui oleh pembeli atau nama lainnya, clients. Tanggungjawab nombor dua pula dipikul oleh pengguna ataupun clients. Amat penting untuk pengguna belajar timba ilmu fahamkan konsep tahu terma-terma yang penting contohnya DSR debt service ratio ataupun instalment cooling period exemptions dan lain-lain terma-terma dan akronim dalam personal finance yang kita kena tahu. Sebelum saya terlupa, dalam video akan datang, saya akan discuss pasal kepentingan wang kecemasan dan di mana kita nak letak duit tu. Kalau you nak notification bila video itu di-upload, boleh tekan ikon Faiz Azmi di bawah skrin di sini. Lepas tu tekan subscribe dan loceng notification. Dalam video ni, kita akan cakap pasal perancangan kewangan yang paling mudah. Maknanya, I akan cover basic structure sahaja yang anda sebagai rakyat Malaysia kena tahu. Sebab kalau you tak tahu pasal basic structure ni, you akan ke laut. Bukan nak memburuk-burukkan orang lain ya. Sebab saya pun adalah antara orang-orang lain ni tak percaya tengok promotional video ni video ini dibawakan oleh Financial Faiz Takaful Hibah Properties ASB Financing. Contohnya, you tanya pasal perancangan kewangan. You tanya dekat agent insurance ataupun takaful. You tanya dekat agent jual rumah ataupun real estate negotiator. You tanya dekat banker atau broker ASB Financing. Dan you tanya dekat unit trust consultant. Apa jawapan mereka ya? Eh? Beli polisi insurance ataupun takaful. Beli rumah untuk disewakan atau jual balik. Ambil ASB Financing. Laburkan duit dalam unit trust. Memanglah mereka akan cakap macam tu. Mereka kan jual produk-produk tu. Salah ke kalau macam gini? Macam biasa lah. jawapan dia adalah it depends bergantunglah kita sebagai pengguna kena teliti apa yang dia nasihatkan maybe dalam konteks untuk beli rumah nasihat penjual rumah tu betul kalau you nak dapatkan perlindungan Nasihat agent insurance tu betul juga. Kita sebagai pengguna kena teliti apa yang dinasihatkan tu, kena tak dengan objektif kita. Jadi kita kena berbalik kepada diri kita sendiri. Kena ada ilmu supaya kita boleh buat keputusan yang terbaik untuk diri kita. Ingat ya, tanggungjawab terbesar kita adalah kepada diri kita. In terms of finance lah. Nak dengan nasihat agent atau perunding tak salah. Especially kalau setakat nak timba ilmu. Tapi kena ingat ya, siapa yang bayar contribution policy? Siapa yang bayar deposit untuk beli rumah? Siapa yang bayar installment untuk ESB finance? tu. Siapa yang kena keluar duit untuk beli unit trust? You lah. You yang bayar. Sekarang, I nak cakap pasal the basic structure of perancangan kewangan. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe. Nombor satu dan yang paling penting adalah emergency funds ataupun wang kecemasan. Dalam video I yang sebelum ni, I dah sentuh sedikit sebanyak tentang isu ni. Jadi sekarang I akan huraikan secara singkat sahajalah. Kecemasan yang I maksudkan adalah masuk hospital dan perlukan wang deposit atau kena buang kerja lepas tu hilang punca pendapatan. Emergency funds ini adalah duit ataupun aset yang boleh didapati secepat mungkin dalam masa yang singkat. Contoh wang kecemasan adalah duit tunai, duit dalam bank, duit dalam ESB dan credit card. Contoh aset yang tak sesuai untuk jadi emergency funds adalah hartanah. Macam rumah ataupun tanah. Sebab kalau nak jual rumah ni, bukan sekejap tau. Kalau you dapat jumpa buyer pun hari ni, nak completekan transaction, jual beli tu daripada dia bayar deposit sampailah dia dapat kunci dan you dapat 100% harga jualan rumah tu ambil masa lebih kurang 6 bulan jugalah ada juga yang kata unit trust dan saham ni pun maybe tak sesuai untuk jadi emergency funds sebab ambil masa sedikit untuk dijual T plus 3 ataupun T plus 5 depending on your broker ataupun your UTMC your unit trust management company tambahan pula maybe waktu kita nak pakai duit tu itu bukan masa yang sesuai untuk jual contohnya kena buang kerja sebab ekonomi teruk waktu ekonomi teruk you punya saham tu akan jatuh nilai dia. You punya unit trust punya nilai pun akan jatuh juga. Itulah waktu yang paling teruk untuk jual aset tu. Waktu ekonomi tengah merundum. Perancangan nombor dua yang paling penting adalah takaful. Terutamanya takaful hibah ataupun takaful nyawa. Tapi takaful ni apa sebenarnya? Secara praktikalnya takaful dan insurance ada kesamaan dia. Tapi secara kontrak, Dua-dua ni adalah berlainan. Tapi masih sama. Takaful hibah ni tujuannya adalah untuk tutup hutang si mati. Atau ganti pendapatan kalau cacat kekal. Di Malaysia ni, takaful hibah adalah lebih penting daripada medical card. Kebanyakan orang Malaysia yang ada pekerjaan ada medical coverage, betul tak? Bukan semua, tapi kebanyakan. Lepas tu, hospital kerajaan pun ada. Tak perfect, tapi ada. Maknanya, for most Malaysian yang bekerja, ada dua coverage. You tambah medical card, you dapat tiga coverage. Medical card ni, pampasan dia adalah based on indemnity. Maksudnya, you boleh claim apa yang damage to you saja, Financial damage. Kalau masuk hospital, you pakai medical card company, you tak boleh claim daripada medical card personal. Tapi, untuk takaful hibah pula, mana ada takaful hibah yang disediakan oleh kerajaan? Dan most tak ada pun takafu hibah ataupun life insurance yang disediakan oleh company tak banyaklah ada tu ada tapi tak banyak yang ada pun sok-sok itu pun syarat dia agak ketat ya dan kita tak naklah anak-anak dan isteri kita atau anak-anak dan suami kita masuk TV untuk minta-minta pertolongan tak salah untuk minta pertolongan betul terutamanya kalau kita memang susah tapi kalau kita waktu kita tengah sihat ni kita mampu untuk merancang kita bekerja dan kita mampu untuk ambil takaful hibah kenapa tak buat? takaful hibah ni memang amat penting untuk breadwinners maknanya si pencari rezeki. Mereka yang berpendapatan. Tak kisahlah uh, ayah ke ibu ke ataupun dua-dua. Again ya yeah, bukan nak cakap medical card tu tak penting. Tapi kalau you cuma boleh beli, beli satu sahaja sama ada medical card ataupun takafu hibah. Pentingkan dahulu takafu hibah. Dan bila ada kemampuan, barulah ambil medical card. Especially untuk anak-anak. Nanti dalam video yang lain, saya akan ceritakan lagi pasal takafu hibah dan juga medical card ya. Kalau nak dapat notification, subscribe lah. Nombor tiga yang penting dalam perancangan kewangan adalah pelaburan. Tapi kenapa nak letak pelaburan tu nombor tiga, bukan nombor satu dan nombor dua ya? Sebab pelaburan yang baik, dia ada time horizon atau maturity. Kalau kita ada pelaburan yang kita nak simpan untuk 20 tahun tahun contohnya tapi sebab kita tak ada emergency funds kita tak ada takaful kita terpaksa jual balik ataupun liquidate pelaburan tadi tu ada kebarang kalian kita punya pelaburan tu akan rugi terutamanya kalau kita jual pada waktu yang tak sesuai tambahan pula ada aset yang tak sesuai untuk jadi emergency fund contohnya hartanah lah bukan mudah ya nak jual rumah pada zaman-zaman COVID-19 ni kalau dapat jual pun harga dia memang murah untuk salah satu klien I market value 1.2 million tapi dapat dijual pada harga 1 juta owner rumah tu bila dia buat valuation dia call lah kawan-kawan banker dia kawan banker dia kata eh, rumah ni valuation 1.2 million tapi cuba jual 1.2 million tak ada orang nak beli itu namanya paper gain dapatlah terjual pada 1 million jadinya the sellable market value cuma 1 million lah nanti saya akan cakap lagi pasal paper gain properties, investment dalam properties dan lain-lain nombor empat dan agak penting juga adalah pengurusan harta tapi kena ingat Sebelum harta itu boleh diuruskan, maknanya harta itu dibahagikan kepada waris-waris, hutang-hutang mesti dilangsaikan, terutamanya hutang yang terikat dengan aset-aset yang hendak dibahagikan. Contohnya, hutang rumah lah. Kalau rumah tu dibeli dengan menggunakan duit bank, bank akan cagarkan rumah tu ke atas nama dia. Sebelum rumah tu boleh diberikan kepada waris si mati, hutang mesti dilangsaikan. Sama ada menggunakan takafu hibah ataupun MRTT, Mortgage Reducing tak takaful. Tapi samalah dengan topik pelaburan tadi, I akan bincang tentang pengurusan harta dengan lebih lanjut dalam video-video yang akan datang. Boleh tekan ikon Faiz Azmi di di sini. Sini, wow. Kat sini. Kat sini. Arr. Siapa akan kaya dan siapa tak akan kaya ataupun miskin. <laughs> Aduh, ya Allah. Siapa akan kaya dan siapa akan tak kaya ataupun miskin. Oh my god, that's the word. Siapa pakai miskin. Beli rumah untuk disewakan atau jual balik. Alamak, tak keluar. <laughs> <laughs> Sekarang, I nak cakap pasal the basic structure of perancangan kewangan. <tune>